Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah allimna ma jahilna wa zakkirna ma nussina wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma haqqiqna ya Allah bihaqiqatil ikhlas fi kulli niyatin wa qawlin wa fi'lin. Ya Allah, kurniakan kepada kami semua ya Allah hakikat ikhlas yang sebenar-benarnya ya Allah dalam setiap niat-niat kami ya Allah, dalam setiap ucapan, perkataan, zikir, wirid kami ya Allah, dan dalam setiap tindak tanduk amalan ibadah kami hanya semata-mata mengharapkan redha daripada Engkau jua ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya saya mengucapkan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang menulis ucapan salam. Saya ucapkan dengan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita pada pagi hari Rabu ini kita dalam keadaan yang bahagia dan keadaan yang ceria-ceria ya, kita dalam keadaan hati yang baik, mood yang baik insya-Allah ya, fikir yang baik-baik, sangka yang baik-baik. Mudah-mudahan insya-Allah ya, kita niat yang baik-baik, mudah-mudahan Allah Taala kurniakan yang baik-baik juga kepada kita pada hari ini insya-Allah. Jadi pada pagi ini ingin saya berkongsi sedikit dengan apa yang telah disarankan, dengan apa yang telah diisyaratkan oleh guru-guru yang membimbing saya melihat kepada situasi keadaan umat di akhir zaman ini. Kerana kita rasa sangat-sangat simpati, belas kasihan keadaan umat manusia, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman ini,
didatangi dengan berbagai-bagai ujian dan fitnah. Jadi ulama-ulama Rabbani, di sana ada ulama dipanggil ulama yang Rabbani, yang mana mereka ini mendapat bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala, hasil daripada muraqabah mereka, mujahadah mereka, khalwah mereka, zikrullah mereka, munajat mereka kepada Allah. Maka Allah campakkan dalam hati para kekasihnya, para awliya, para kekasihnya ini satu perasaan, bagaimana untuk supaya umat ini dapat diselamatkan, untuk sebagaimana supaya umat ini dapat dibimbing, supaya tidak hanyut dan karam di dalam lautan ujian yang begitu hebat, yang penuh dengan berbagai-bagai fitnah, berbagai-bagai maksiat dan seumpamanya. Atas sifat belas kasihan inilah juga sebagaimana baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak adalah manusia yang paling mengasihi orang lain selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang biasa sering kita dengar ayat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Di mana ayat ini sudah cukup menggambarkan betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang sangat-sangat prihatin kepada umatnya. Tidak adalah manusia yang paling menyayangi, tidak ada manusia yang paling mengasihi, tidak ada manusia yang paling prihatin terhadap orang lain, tidak ada, melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan perkara ini telah diikuti dan telah dijejaki oleh para kekasih-kekasih Allah di kalangan para ulama-ulama yang Rabbani, sehinggalah sampai saat dan ketika ini. Jadi pada pagi ini, dengan izin Allah, saya ingin berkongsikan sikit apa yang telah dinasihatkan, apa yang telah disarankan oleh guru-guru saya, oleh guru-guru kami. Pertama, kita nak didik masyarakat. Masyarakat yang hari ini sudah dalam keadaan yang seperti mana kita hadapi sekarang ini, kegawatan ekonomi, kegawatan hidup, segala-galanya jadi gawat ini. Pertama, didiklah masyarakat supaya pertama, jagalah akidah, jagalah iman dan jagalah tauhid. Kita ingatkan kepada umat Islam, bagaimana keadaan hidup kita, tolong jaga akidah. Ini akidah kita, akidah ahli sunnah wal jamaah. Jaga iman kita, jangan sampai tercalar. Apatah lagi, jangan sampai tercabut daripada hati kita. Na'udzubillahi min zalik. Jaga iman kita. Ini yang pertama. Walau sejahat apa pun kita, walau seburuk apa pun kita, walau bagaimana keadaan kita sekalipun, iman mesti kita kena jaga. Jaga iman, jaga akidah kita. Jangan sekali-kali kita tergelincir daripada landasan akidah ahli sunnah wal jamaah. Jangan sekali-kali kita terjebak jatuh ke dalam perkara syirik, perkara yang boleh membuat kita jadi kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Jaga diri kita betul-betul, jaga iman dan akidah kita, jaga iman akidah diri kita, jaga iman akidah anak-anak kita. Ingatkan mereka tentang iman. Jaga iman, jaga akidah. Akidah ni perkara yang paling asas dan paling pokok dalam kehidupan kita orang beriman. Dan dengan keimanan ini jugalah menjadi satu benteng yang sangat kuat, daripada dipengaruhi oleh anasir-anasir yang boleh menjatuhkan kita kepada syirik, yang boleh menjatuhkan kita kepada kufur. Dan saya telah sebut beberapa kali bahawa di antara fitnah di akhir zaman, sebagaimana disebut dalam hadis sahih Muslim, bahawa asalnya akan berlaku di akhir zaman, paginya beriman, petangnya
jadi kafir, ataupun petangnya beriman, paginya berkait kafir. Kerana apa? Yabi'u dinahu, kerana dia jual agama Islam ini demi semata-mata nak dapatkan sedikit habuan daripada dunia, wal'iyazubillah. Boleh jadi keadaan ini sudah pun berada di depan mata kita sekarang ini. Sebab tu kita kena jaga betul-betul masalah keimanan ini. Ya, walau sesusah apa pun kita, ya, walau terdesak macam mana pun, jangan kita gadaikan agama kita, jangan kita jual akidah kita, jangan. Itu yang pertama. Yang kedua, nasihat para murabbi, guru-guru saya, pesan pada umat, bimbing umat ni apa dia? Tolong jaga solat. Ini yang kedua, ya. Kalau boleh tulis, ya, tolong catatkan, tolong kongsikan dalam perkongsian kita ni, insya-Allah. Yang kedua, tolong jaga solat sembahyang 5 waktu. Sebab solat ini ialah imaduddin, tiang agama. Ya. Rumah kalau tanpa tiang, macam mana tiang itu boleh tertegak? Tidak mungkin. Ya. Jadi solat ini adalah tiang agama. Rasulullah SAW pernah menyatakan dalam kitab Syu'abul Iman, karangan Imam Al-Baihaqi. Ya, wa man taraka as-salah fala dinalah. Ya, disebut dalam kitab Syu'abul Iman. Barang siapa, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa meninggalkan solat fardu 5 waktu, fala dinalah, maka orang tu dikira tak beragama. Macam mana kamu kata Islam tapi kamu tidak solat sembahyang 5 waktu? Wassalah, dan sembahyang itu kata Rasulullah SAW ialah imaduddin, merupakan tiang agama. Jadi kena jaga betul-betul. Walau sesibuk apa pun kita, walau sesusah apa pun ujian yang menimpa kita, walau sesakit apa pun sakit yang menimpa kita, selagi kita berakal, solat 5 waktu jangan ditinggalkan. Jangan ditinggalkan. Kalau tak sempat di awal waktu, kerjakan di pertengahan waktu. Kalau tak andai tak sempat di pertengahan waktu, tetap kita laksanakan walaupun di akhir waktu. Semayang, kena semayang. Tetap kena semayang. Kena jaga. Pesan baik-baik pada diri kita, pada orang yang kita sayangi, di kalangan ahli keluarga, di kalangan anak beranak kita. Pesan baik-baik. Jaga salat. Ya. Kerana disebut dalam Sunan Ibnu Majah, Rasulullah SAW bersabda, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamah as-salatul maktubah. Ya, apa kata Rasulullah SAW? Sesungguhnya awal-awal yang akan dihisap terhadap hamba muslim itu, ya, benda yang akan dikira, yang ditanya besok di akhirat, apa dia? As-salatul maktubah, ialah sembahyang yang fardu 5 waktu. Ya, dia tak tanya kita sedekah banyak mana, dia tak tanya. Ya, bukan persoalan pertama yang ditanya berapa kali kita dalam hidup, berapa kali kita berhaji, dia tak tanya. Minta maaf, ya. Dia tak tanya kita, ya, dalam setahun berapa kali kita umrah, dia tak tanya. Yang ditanya ialah inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdul muslim yaumal qiyamah as-salatul maktubah. Sesungguhnya awal-awal perkara yang akan dihisap, ya, akan seorang hamba muslim itu, kata Rasulullah, di hari kiamat, apa dia? As-salatul maktubah, ialah salat 5 waktu. Jadi oleh kerana itu, ya, pesan baik-baik, ingatkan baik-baik perkara ini pada diri kita, kepada ahli keluarga kita, ya, dan orang-orang yang tersayang, ya, di kalangan kita. Ingatkan, tolong jaga ibadah solat sembahyang, walau sesibuk mana pun, walau sesusah apa sekalipun, walau apa lagi, ya, sakit macam mana sekalipun, asalkan kita masih berakal, kita wajib menunaikan solat sembahyang. Ya, kalau tak sempat awal waktu, pertengahan waktu. Kalau tak sempat pertengahan waktu, awal sembahyang di akhir waktu. Janji mesti kita tunaikan solat. Yang kedua. Yang ketiga, jadi pesan oleh guru-guru kami supaya ingatkan orang-orang masyarakat kita, sebab kesian. Kita kesian. Cubalah sedaya upaya jangan kita melakukan buat perkara yang haram. Apatah lagi keharaman itu keharam yang diijma'kan, yang telah disepakati, mujma'un alaih,
ya, keharaman yang qat'i, yang putus, yang telah diijma', yang telah disepakati oleh ulama tentang keharamannya. Jangan sekali-kali kita terlibat. Kita mengambilnya, kita makan dia, kita pakai dia. Apa saja perkara yang haram, yang total, ya, mutlak haramnya, tanpa ada lagi khilaf di kalangan ulama yang mengatakan bahawa itu adalah haram, maka kita berusaha sedaya upaya diri kita, keluarga kita, jauhkan daripada perkara-perkara haram tersebut. Ya, boleh faham ya? Ini yang ketiga. Usahakan jangan sekali-kali terlibat perkara haram. Ya, walau sesusah apa pun, walau sesempit bagaimanapun kehidupan kita, usahakan jangan mengambil perkara yang haram. Ya, Rasulullah SAW menyebut dalam hadis dalam Sahih Muslim, apa kata Nabi SAW? Innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ya, sesungguhnya perkara halal itu nyata. Banyak kerja usaha yang terang-terang halal, ya, yang diizinkan syarak, lakukanlah, usahakanlah. Ya, kita kena kreatif, tak boleh buat perkara ini, kita buat yang ini. Ya, tambah zaman kita diuji dengan COVID-19 sebagainya, boleh jadi sebahagian kita, ya, hilang pekerjaan ataupun pekerjaan yang tak sepenuhnya, ya, sekerat hari, dan seumpama, jadi cari peluang-peluang itu. Ya, manfaatkan kurniaan akal, nikmat akal yang Allah Ta'ala beri. Kita kena fikir apakah lagi usaha-usaha yang halal yang boleh kita lakukan demi untuk mendapat mencari rezeki yang halal. Innal halala bayyinun, benda halal, sesungguhnya perkara yang halal tu nyata terang. Wa innal harama bayyinun, tengok, dan sesungguhnya perkara yang haram itu juga bayyinun, nyata terang. Judi itu haram, jelas terang-terang. Arak itu haram, ya, jelas. Ya, benda yang mujma'un alaih, yang telah diijma'kan ulama oleh keharaman judi, arak sebagainya, kita tinggalkan. Jangan sekali-kali kita terlibat dengan perusahaan pekerjaan yang haram. Jauhkan sama sekali. Ya, wa bainahuma, antara halal dan haram ni, perkara halal dan haram ni kata Rasulullah, mushtabihatun, ada perkara-perkara yang syubhah. Ya, apa dia perkara syubhah? Yang tak jelas kehalalannya dan tidak berapa jelas, tak jelas dia punya keharamannya. Yang mana perkara ini tidak ramai manusia yang tahu perkara tersebut. Jadi jelas ya. Yang ketiga, usahakan seboleh-bolehnya jangan sekali-kali kita ni terlibat dengan perkara haram. Dan yang keempat, dalam suasana kita pada hari ini, tolonglah, ya, kita jaga sama-sama, jaga lidah dan tangan kita daripada menyakiti sesama insan. Lebih-lebih lagi insan, ya, sesama kita Muslim. Jangan. Tolong. Ya, jaga lidah dan jaga tangan kita daripada menyakiti orang lain. Terkadang-kadang di akhir zaman ni, mungkin lidah kita tidak banyak berbicara, tetapi tangan-tangan kita ini, ya, jari jemari kita ni digunakan untuk tulis di Facebook, ya, dalam WhatsApp dan sebagainya. Kita pun tompang mengutuk, ya, kita pun tompang memaki, umpamanya wal'iyadzubillah, kita pun tompang, ya, menulis kata-kata yang, ya, bahasa yang kesat dan sebagainya. Ini semua kita kena tinggalkan. Ya, disebut dalam Sahih Bukhari. Ya, disebut dalam hadis Sahih Bukhari, Rasulullah SAW bersabda, al-muslimu ay al-muslimul kamil. Al-muslimu ay muslimul kamil man salimal muslimuna min lisani wa yadihi. Ya, Rasulullah SAW bersabda, Muslim yang sempurna. Ya, bagaimana dikatakan Muslim yang betul-betul sempurna, Muslim yang kamil yang sempurna? Iaitulah seorang Muslim yang menjaga lidah dan tangannya daripada menyakiti saudara Islamnya yang lain. Jadi tolong jaga, tolonglah jaga lidah kita dan jaga tangan ataupun jari jemari kita. Ya, tak padan kita ni minta maaf cakap, ya, minta maaf ayah anda bonda, ya, haji-haji dan hajah-hajah, tak padan kita ni, ya, dipanggil haji atau hajah, tak padan kita dipanggil lebay orang tu sebagainya. Tapi kalau dalam, ya, penulisan kita masih lagi berkongsi benda-benda yang membawa kepada mengaibkan orang lain, Allah tolong kita tinggalkan. Cukup-cukuplah, ya, padan-padanlah.
ya, kita sibukkan kepada memikirkan tentang kelemahan kita. Jangan kita ya menggunakan lidah dan tangan kita ini, jari jemari kita ini khususnya untuk menulis perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Ingat, setiap patah, ya, setiap kalimah yang kita tulis, kita akan bertanggungjawab sepenuhnya dengan apa yang kita tulis. Sebab tu berhati-hati bila nak menulis di Facebook, kita nak berkongsi dalam ya, Instagram ke apa sajalah, Twitter sebagainya. Ingat, kerana tulisan itu adalah kekal. Kalau kita tak hilangkan, dia akan kekal dan dia akan dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan terakhir, ya, masa kita pun dah time, dan terakhir, demi untuk supaya dapat ya, kita dapat menyelamatkan ya, umat Islam, orang-orang awam, orang-orang yang marhain, orang-orang yang kita lihat ramai yang keadaan susah di luar sana. Saya yakin ya, di luar sana ramai umat Islam kita yang dalam keadaan kesusahan, kesempitan. Jadi kita bantu mereka, tolong mereka. Ya. Yang kelima ialah kita latih masyarakat kita ni supaya mereka ada minat, supaya mereka ada habuan dan bahagian walaupun sedikit daripada zikrullah. Ya, daripada apa? Daripada zikrullah. Kita bimbing masyarakat. Dan saya sangat teruja dengan Sultan ya, Brunei, yang mana mungkin sebahagian besar kita pernah menonton YouTube ya, bagaimana saranan daripada Sultan Brunei, Hasanul Bolkiah kalau tak silap saya, dia menyarankan supaya para ulama, para asatizah bimbing masyarakat, ajar masyarakat ni dengan zikir-zikir yang ringan, pendek dan mudah. Jangan dibebankan. Ya, bab kata guru saya pun, kita hari ini akhir zaman kita hidup, ya, hari ini manusia hidup dalam keadaan super malas. Ya. Malas bukan malas sikit, super malas. Ya, kita hari ini boleh katakan rata-ratanya kita ini hidup ataupun manusia ni banyak bersifat dalam keadaan sifat malas. Jadi jangan dibebankan manusia yang sudah tersedia terbeban dengan masalah yang berbagai-bagai, tapi kita bimbing masyarakat dengan zikir yang pendek, yang mudah dan ringkas. Ya, alhamdulillah Al-Faqir ya, sendiri alhamdulillah sedang membimbing hampir 50 orang ya. Kita bimbing daripada PKP yang bermula 18 Mac tahun lepas 2020 sampailah sekarang ini, alhamdulillah. Ya, kita bimbing yang orang awam ni dengan zikir yang sangat simple, yang saya namakan sebagai zikir asas. Ya. Waktu yang sangat ya, tidak terikat dengan waktu, tak terikat dengan bilangan, tak semesti duduk bersila. Silakan. Yang penting masyarakat ni dia ada rasa minat nak berzikir. Apa dia zikir asas ni? Simple saja, iaitulah istighfar, salawat dan tahlil. Itu saja. Ya, cukup dah itu. Ya. Jadi saya ulang kembali sebagai menutup ya, apa perbicaraan kita pada pagi ini. Pesan dan kita bimbing masyarakat, ingatkan masyarakat 5 perkara. Pertama tadi apa dia? Jaga iman, jaga tauhid akidah kita. Yang kedua, jaga solat kita. Jaga betul-betul, pastikan diri kita, ahli keluarga kita menunaikan solat 5 waktu dengan baik. Ya. Yang ketiga, usahakan supaya kita jangan terlibat melakukan benda haram, makan benda haram dan seumpamanya. Ya. Dan yang keempat, ya, iaitulah jaga lidah dan tangan kita daripada menyakiti saudara Islam kita yang lain. Dan yang kelima, ya, kita bimbing, ajar masyarakat ni kalau boleh dapat mereka tu ada habuan, ada bahagian untuk mereka berzikir, ingat kepada Allah. Sebab antara lain bila kita ni ada istighfar, ada selawat dan ada tahlil, maka di situlah insya-Allah mudah-mudahan adanya cahaya ya, kasih Nabi dan cahaya cinta ilahi, yang dengan itulah insya-Allah akan dapat menyuburkan keimanan, akan menjadi satu benteng yang kuat dalam hati kita, selain daripada iman yang sedia ada, selain daripada solat yang kita jaga. Dengan tambahan zikrullah ini, insya-Allah dia akan berikan kekuatan kepada jiwa umat Islam supaya kental, ya, kuat dalam menghadapi apa jua segala ujian dan cabaran. Jadi itulah ya, yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ini dapat pula dikongsikan kepada
ya, ahli keluarga kita yang lain yang tak berkesempatan untuk menonton secara live sekarang ini, kongsi-kongsikan dengan rakan-rakan surau masjid kita, dengan jiran-jiran tetangga kita. Mudah-mudahan dengan perkongsian itu menjadi asbab orang lain mendapat petunjuk hidayah dan kesedaran insya Allah. Jadi sekian dahulu yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Rabbishfina min kulli da wa afina minal bala. Rabbishfina min kulli da wa afina minal bala. Ya mujibad da'awat farrij 'annal kurubat. Ya mujibad da'awat, wahai yang memperkenankan segala doa, farrij 'annal kurubat, hilangkanlah daripada kami ya Allah segala musibah dan kepayahan, termasuklah COVID-19 ini ya Allah. Sama-sama. Ya mujibad da'awat farrij 'annal kurubat. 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 Ya arhamar rahimin sallimna wal muslimin. Wahai yang mengasihi daripada sekalian yang mengasihi, selamatkanlah kami ya Allah, dan selamatkanlah seluruh saudara-saudara kami muslimin dan muslimat ya Allah. Ya arhamar rahimin sallimna wal muslimin. Ya arhamar rahimin sallimna wal muslimin. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdi ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma altuh bi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kasihanilah kepada kami umat Nabi-Mu kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, lepaskanlah kami umat kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada apa jua bala cobaan dan ujian ini ya Allah. Ya Allah, berilah hidayah dan petunjuk kepada kami ya Allah. Jagalah iman kami, jagalah akhlak kami ya Allah. Selamatkanlah kami ya Allah daripada apa jua tipu daya dunia, tipu daya syaitan, iblis, nafsu dan sebagainya ya Allah, agar kami selamat ya Allah. Selamat kembali kepada Engkau ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Barakallahu fikum, barakallahu fikum.